Hai guys, saya Gary daripada GCR Motor. Hari ni kita nak review sebuah Kawasaki ERSEC F. So bentuk macam superbike, ada fairing. So motor ni 650cc, 2010 register 2011. Tapi harga jualan dia sangat berbaloi. Harga baru 9,800 sahaja. So minimum 100 deposit, bulanan 200 lebih selama 5 tahun. So harga moped korang boleh dapat CC 650 punya Kawasaki ERSEC F. So latang dengan jajan juga. So apa dia jajan dengan apa dia punya accessory detail dia, jom kita tengok sampai habis. First, kita boleh nampak itu windshield dah letak smoke punya warna, dia dah tambah. Lepas tu ini Rizoma punya side mirror CNC, lawa punya. Kemudian lampu standard lah, lampu standard. Kemudian fog depan dia pakai fog ni. Kemudian ada Tokico punya kaliper kiri kanan lah. So lepas tu rim depan pakai size 120/70/17. Tayar depan Duro punya tayar. Ada lebih kurang 50% ke 60%. Kemudian enjin 2 silinder ya. 650 2 silinder enjin. Ada fam slider. Kemudian ada ini Odin punya adjustable suspension. Boleh adjust, ada gas punya. Alright. Lepas tu ada exhaust Akrapovic slip on. Dengan tayar belakang pakai 170/60/17. Pakai apa tu? Damdog Sport Max punya tayar. Alright. So semua tune lagi. Lepas tu warna pun warna original. Warna ni agak rare, susah nak dapat. Mileage 60,000. Jom kita check sound dia. Okay, mileage dia 60,000 saja. Ini handle pun dia tukar yang clip on ya. Yang Superbike punya handle clip on punya. Alright, so check sound dia. Alright. So siapa kalau yang minat boleh PM kita lah. 2010 register 2011 punya Kawasaki ERSEC F 650cc 2 silinder. Harga kapsai 9,800 siap potong nama. Minimum deposit 100, bulanan 200 lebih selama 5 tahun. So harga memang berbaloi. Korang lapat 650cc punya. So dia bentuk dia fairing, bentuk superbike. See you guys, bye.